Hai, Assalamualaikum. Anda bersama dengan saya, Afiq Syazwan. Dan saya, Wani Keri. Ha, mesti hmm. special semua tertanya-tanya, anda sudah menyaksikan apa ni? Ah, uh -huh. ha, Inilah dia apa ni, Wani? Buletin Didik Edisi Khas SPM 20 2020. 20. Oh, dulu right. kita kata tentang SPM 2020 ni, uh -huh. Afiq teringat sebenarnya malam tadi, baru je yeah? Afiq bersama dengan adik Afiq merupakan salah seorang calon SPM 2020. Calon SPM juga? Ya, yeah, calon SPM mm -hmm. dan dia memang sentiasa mengadu dekat saya. Nah, nama dia Aiman, dia mm -hmm. cakap, "Bang, saya Paling nervous ni Paling takut Aha. Subjek sejarah Sejarah Subjek ah. wajib lulus Ya ah. Jadi Afiq pun Adalah zaman ah, Kira ah, Masa malam tadi tu Afiq nasihat dia Cakap mm -hmm. tak apa Tenang Apa-apa pun Yang pe paling penting Kita mm -hmm. kena ah, Berdoa banyak-banyak Dan kita tawakal Dengan apa saja usaha kita Betul Afiq Tapi kalau ah. kita nak Sedar sebenarnya mm -hmm. Tinggal lebih kurang 36 jam sebenarnya Betul Tapi tak termasuk Tolak waktu tidur Waktu makan Waktu bersenam Tak banyak masa dah dan yeah. wani yakin mesti ada pelajar di luar sana mm -hmm. ada yang dah 100% bersedia dan Betul. ada juga yang mungkin masih gementar ialah ini merupakan salah satu peperiksaan yang akan menentukan hala tuju mereka nanti ya yeah, baiklah mm. dan lebih kurang uh hampir 500 ribu juga ya, betul. calon SPM kita yang akan menduduki peperiksaan SPM. Berpula lagi, pada, pada hari Isnin. Depan. Is mm -hmm. Baiklah, jadi hari ini kita akan bersama dengan seorang tetamu jemputan yeah. khas kita bawakan ke mm -hmm. sini untuk kita dengar sendiri apa Apakah pesanan uh, ataupun nasihat yang mm -hmm. boleh menjadi inspirasi buat yeah. kita semua dan terutamanya calon-calon SPM di luar sana? Ya, yeah. jadi yeah. kita perkenalkan Menteri Kanan Pendidikan iaitu nama diberi Datuk hmm. Dr. Razi. Datuk Dr. Muhammad Razi bin Majidin. Assalamualaikum, selamat datang, Doktor. Salam, Mani. Ya, saya rasa hmm. berpesah hati sebenarnya dapat bersama dengan Doktor. Banyak yeah, benda betul. nak bertanya dengan Doktor. Boleh tak, Doktor? Boleh, Cikgu. Jadi, kita bahasakan uh, panggilan Doktor. Doktor boleh eh boleh boleh okey yeah. baik doktor mm. ni saya nak tanya jugalah doktor doktor sendiri uh, boleh tak ceritakan sedikit pengalaman doktor waktu menduduki peperiksaan SPM mm -hmm. sebab mestinya doktor pun pernah SPM ya yeah. yeah. jadi yeah. macam mana sebenarnya masa tu dengan gemuruh kemudian um, pada waktu itu apa Pesanan emak doktor. Kalau doktor masih ingatlah. Yeah. Ha, yeah. Kemudian okay. pesanan guru ataupun nama-nama guru yang sentiasa bermain di minda doktor pada yeah. masa itu. Mm -hmm. yeah. yeah. Mungkin nah, doktor Malaysia kan? Malaysia kan? Saya asal mm -hmm. uh -uh. Ketereh, Kelantan. Oh, oh Kelantan. Okay. Yeah. Jadi sekolah pun di Kelantan juga? Asalnya yeah. saya bersekolah di Kelantan mm -hmm. daripada dajah sekolah rendah. Mm -hmm. Di sekolah rendah uh, di Ketereh, mm -hmm. Seri Ketereh. Kemudian ke sekolah menengah Ketereh. Oh, okay. Sampai ke tingkatan tiga. Aha. Kemudian tingkatan empat masuk ke maktab tentera diraja. Hmm. Ha, itu lainlah sikit suasananya. Ah, ya, ha, Itu, yang ha, itu kita cabaran tak dia tak besar kita. besarlah sikit. <laughs> yang mula-mula masuk ke mm -hmm. maktab tentera pada mm -hmm. uh, tingkatan empat. Mm -hmm. tingkatan lima itu nak exam, yeah. SPM. Jadi mm -hmm. cabarannya berbeza. Betul. Ha, seperti mana yang Afiq Wani oh, ni mungkin tahulah RMC sini <laughs> macam mana keadaannya. Cukup berbeza, cukup unik dengan latihan-latihan ketenteraan dan sebagainya mm -hmm. untuk mengimbangi masa dan tahun uh, tingkatan empat itu sendiri amat mencabar mm -hmm. oh, amat mencabar right. dan tingkatan lima itulah yang boleh uh, menumpukan lebih perhatian kepada mm -hmm. SPM mm -hmm. yeah. uh, pada waktu itu guru-guru banyak membantu ya saya masih ingat mm -hmm. uh, I was struggling dengan mata pelajaran Add Maths sebagai contoh itu. <laughs> itu antara paling sukarlah bagi yeah. saya dan tapi seperti mana yang kita tahu Like it or not sampai masa perperiksaan Kena masuk dan buat Betul Guru-guru yang banyak membantu sejarahnya Seperti mana Afiq sebut Saya ingat lagi Cikgu Ahmad Saleh Mengajar sejarah Yang mengajar prinsip account Cikgu Farhan Nisa dan beberapa orang lagi Ini banyak membantu kita Dalam memastikan supaya persediaan yang rapi dibuat Tapi waktu itu berbeza Waktu yeah. itu uh, dalam keadaan normal. Betul. Ha, dalam keadaan peperiksaan ini mm -hmm. habis uh, uh, apa nama ni kita belajar dalam bulan 10, mm -hmm. peperiksaan bulan 10 atau bulan 11 di hujung tahun. dan mm -hmm. habis. Mm -mm. Tapi tahun ini cukup berbeza. Betul. Anak tahun ini menghadapi SPM dalam keadaan cukup-cukup berbeza. Zaman betul. Wani zaman Zaman <laughs> Zalir, Afiq dulu pun lain. Ini special year mm -hmm. untuk anak-anak kita yang yang mengambil peperiksaan tahun ini. Okey baik, jadi mungkin pelajar di luar sana ataupun calon SPM sendiri nak tahu lah ya, mungkin betul. doktor boleh kongsikan perbezaan sewaktu doktor mengambil SPM pada masa dulu mm -hmm. dan juga mereka yang akan mengambil SPM pada tahun ini. Mm -hmm. Banyak bezanya. Mm -hmm. Terlalu banyak banyak ya? bezanya. Especially mm -hmm. dalam ini merupakan kali pertama ya yeah. apabila kita berada dalam keadaan pandemik COVID-19. Yeah. Dahulu kita mengambil perperiksaan kita dah boleh agak apa mm -hmm. ya, asa bulan tingkatan 5 mm -hmm. bulan Januari seterusnya belajar dan akhir tahun kita menduduki peperiksaan yeah. selesai yeah. peperiksaan mm -hmm. sebab tahun ini cukup berbeza betul kita mula Januari ya dalam keadaan yang tenang mm -hmm. pada waktu itu dan tapi siapa sangka mm -hmm. ya, bila bulan masuk ke bulan Februari dan bulan March negara mula Uh, menerima kesan daripada pandemik Covid-19. Ya yeah. yeah, betul. Ya yeah, daripada betul. situ keadaan berubah. Hmm. Banyak berubah. Jadi betul. kami di kementerian ini apabila diumumkan PKP pada hmm. bulan uh, March, 18 hmm. March itu mula yeah. PKP maka kita kena merangka hmm. apakah keadaan yang terbaik. ...dan apakah yang terbaik untuk anak-anak ini. Mm. Jadi tidak ada sesiapa yang biasa menanganinya. Betul. Nah, itu Betul. merupakan cabaran yang amat besar. Mm -hmm. Kita terpaksa tangguh. Ya. Mm -hmm. Asalnya uh, pada bulan 10 seingat saya... ...kemudian kita mm. tangguh tertangguh dan akhir sekali insyaallah pada, pada bulan hari isnin ini, Senin ini yeah. Yeah. mereka akan uh, menduduki peperiksaan SPM. Mm -hmm. Jadi ruang untuk mereka uh, bersemuka dengan cikgu kurang macam kita ah, dulu. Betul. Betul, setiap hari. Setiap hari ah. ya tapi ruang mereka cukup kurang berbanding dengan zaman Wani, zaman saya, zaman Afiq dulu ya, lain. Betul. Sebab betul. itu saya kata tahun ini cukup berbeza uh -huh. dan calon-calon pada tahun ini cukup special cukup uh -huh. istimewa, istimewa kerana mereka amat kental uh -huh. melalui situasi yang sukar ini termasuklah ibu bapa mereka Ya, betul. Uh -huh. Jadi bila kita cerita uh, tentang doktor, uh, doktor tadi sentuh tentang ibu bapa, mungkin juga uh -huh. ada dalam kalangan ibu bapa yang risau akan keselamatan uh -huh. anak mereka yang akan menduduki peperiksaan SPM jadi apakah sebenarnya usaha KPM dalam memastikan keselamatan dan kelancaran peperiksaan yang akan dijalankan tidak lama lagi ni? Ya. Okey. Afiq, ya, pertama sekali kita tahu seperti mana situasi mm -hmm. keadaannya berbeza. Betul. Cukup berbeza. Ya. Jadi kita nak nak melaksanakan SPM ini kami di kementerian duduk berbincang panjang, banyak mm -hmm. perbincangan yang dibuat menyusun bagaimanakah kaedah yang terbaik yeah. seperti mana kita, saya sebut tadi mm. apabila berlaku pandemik, sekolah ditutup mm -hmm. adakah kita akan teruskan mm. itu perbincangan pertama mm -hmm. kemudian kita tak tahu bagaimana keadaannya mm. pada masa hadapan. Bila dalam menangani Covid-19, ini tidak ada sesiapa di antara kita yang tahu betul. Berapa kes, berapa banyak. Kita boleh menjangka, yeah. tapi kita tidak tahu. Mm -hmm. Dan daripada hari ke hari kita belajar. Itulah kita di kementerian belajar dari hari ke hari yeah. apakah tindakan-tindakan uh, yang sepatutnya kita ambil dan sebagainya Baik. dan dalam konteks SPM ini apa yang paling penting peperiksaan dapat dilaksanakan dalam keadaan yang selamat. Mm -hmm. Itu amat penting. Yeah. Jadi untuk ibu bapa di luar sana kita sentiasa berusaha untuk memastikan segala perancangan dibuat itu mengambil kira keselamatan anak-anak kita. Yang bakal menduduki peperiksaan SPM Sebab ya. itu SOP kita ini Kalau ha. tengok Bukan macam dulu Pergi Yedah. sekolah Pagi masuk sekolah Tidak ha. Ini Kali ini SOPnya cukup berbeza ha. Sampai ke sekolah Kena uh, cek suhu dulu Betul-betul betul. ya, Kalau 37.5 Ini tindakannya Tak boleh masuk Ke Dewan peperiksaan dan sebagainya ha. Kena isi borang lagi Isi ha. deklarasi Apakah uh, ada kontak rapat Apakah ha. ada eh uh, simptom. Uh, simptom dan sebagainya. Hmm. Kemudian baru masuk ke dewan perperiksaan. Hmm. Dewan perperiksaan dahulu hmm. ya jaraknya adalah 0.8 meter. Hmm. Yeah. Kali ini 1.5 meter. Extra jauh. Jauh Jadi, hmm. jauh jauh. Oh. Jadi kita uh, cuba seperti mana saya sebut tadi hmm. Kementerian cuba mencari jalan sebaiknya hmm. untuk mengurangkan ...risiko jangkitan. Jadi jaraknya jauh. Mm. Kalau Afiq, Wani pergi tengok, dia ni jauh. Tak boleh meniru yeah. Tak ada peluang lah. Kalau nak tengok dulu mungkin pun. jarak... ...tak ada nak peluang. Nak itu pun dah paling jauh, Aa, ini lebih nak jauh. tengok pun tak dan. Yeah. Nah, tak yeah, ada betul. nak tengok orang sebelah dah. Kerana yeah. jaraknya jauh. Mm -hmm. Dan juga kita susun aturkan SOP-SOP uh, yang lengkap. Mm -hmm. Dulu bilik peperiksaan biasanya satu... Mm -hmm. Satu dewan perpiksaan mm -hmm. sahaja. Yeah. Hmm. Sekarang ini satu dewan perperiksaan satu Aha. betul satu bilik khas mm -hmm. uh -huh. untuk murid-murid yang perlu diasingkan kalau ada gejala dan sebagainya. Oh masih lagi boleh ambil perperiksaan? Uh, kalau dia datang kata-kata kalau dia batuk, uh -huh. tapi batuk baktuk saja suhunya okey ya katakan suhunya 30 36 dia yeah. baktuk sedikitlah yeah. tapi kalau rasa uh, risiko ada risiko ada bilik khas uh -huh. ada bilik khas baik ya baik. kalau kalau ada juga bilik asulasi uh -huh. ini kita fikir sampai ke tahap katakanlah yeah. katakanlah tengah-tengah uh, peperiksaan itu uh, dapat makluman uh -huh. ya uh, ada calon yang yang kena asingkan daripada calon-calon oh, okay. lain ya yeah. daripada pihak PKD dan sebagainya kita mm. ada bilik isolasi kemudian mm. kita ada bilik alternatif mm. kalau apa-apa berlaku dalam dewan peperiksaan utama mm. nak pindah ke mana calon-calon ini ah oh. untuk kita sanitize bilik yang ada Baik. ada bilik alternatif mm. kemudian kita ada bilik transit mm. oh transit calon daripada pagi ni mm. dia yeah. nak ambil periksa dah habis satu kertas dia nak kena tunggu sebelum petang ah nak see. balik rumah tah tak dekat sangat okay. tak sempat tak sempat ya ha? macam mana nak buat ada bilik transit hmm. supaya kita jaga jarak mereka uh -huh. jarak fizikal antara uh -huh. satu sama lain hmm. makan uh, untuk peperiksaan makan dalam dewan peperiksaan waktu oh. rehat oh kerana kita nak kurangkan pergerakan baik Okay. Sebab bila berlaku pergerakan ini Ada setengah sekolah calon cukup ramai betul. Saya melawat SMK Meru Ya, kawasan paling dekat ya, ke ya, Itu calon sampai lebih 700 orang Betul oh, betul. Ialah. Ini calon, Jadi pergerakan itu perlu dikawal Jadi untuk hmm. ibu bapa Kami di KPM Sentiasa berusaha yang terbaik Untuk memastikan bahawa Anak-anak ini masuk ke sekolah Menduduki perperiksaan dalam keadaan yang selamat dan tenang insya-Allah. Mm. Baik cikgu. Ah cikgu pula Cikgu. Lah. Cikgulah tiba-tiba. <laughs> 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 doktor, okay, saya cikgu. nak tanya juga lain ini adalah soalan yang mungkin ramai pelajar ataupun calon SPM nak tahu. Mm -hmm. Lain orang mungkin lain cara nasihat dari mm. segi ibu. Mm. Doktor. Mm. doktor ingat tak nasihat ibu doktor sebelum doktor menduduki peperiksaan SPM pada yeah. waktu itu? Yang paling penting tenang dan mm. lakukan yang terbaik. Yeah. Nasihat ayah saya pun sama hmm. ha, Saya sentiasa ingat nasihat ibu dan ayah Khususnya mm -hmm. apa yang disebut oleh ayah saya dulu yeah. ha, Saya kongsikan yeah. di Facebook saya tempoh hari yeah. Yang paling penting adalah untuk kita berikhtiar mm -hmm. Kita berusaha mm -hmm. Dalam ikhtiar dan usaha ini Setiap orang ada kekangan masing-masing Afiq dah usaha dah ikhtiar hmm. tapi ada kekangannya setakat itu yang hmm. terbaik boleh laksanakan. Ya. Yeah. Wani pula ada ikhtiar ada usaha tapi kekangannya berbeza. Hmm. Setakat itu saja had yang boleh dibuat. Hmm. Ya. Yeah. Jadi setiap antara kita ni bila berusaha ni ada kekangan masing-masing. Hmm. Apa yang paling penting kita usaha yang terbaik. Betul. Selepas kita berusaha apa yang kita boleh laksanakan? Dah habis usaha. Hmm. Yeah. Kita berdoa. Berdoa. Selesai kita berdoa kita bertawakal kita berserah. Yeah. Betul. Tak perlu nak pening-pening. Yeah. Itu itu antara pesan yang saya sentiasa ingat. Mm -hmm. Itu antara pesan yang saya sentiasa ingat bahawa berusaha berikhtiar habis masa yeah. dah nak masuk dewan Perperiksaan. nak buat apa uh -huh. lagi? Betul uh -huh. Betul. <laughs> uh, ikhtiar sebelum tu dah selesai. Ya. Yeah. Yeah. So sekarang ni nak kena ikhtiar dalam dewan peperiksaan. Uh -huh. Ikhtiar dalam dewan Perperiksaan. dah habis dewan jawab kertas mm. nak buat apa lagi dah selesai kertas dah dihantar mm. apa yang kita boleh buat kita berdoa dan kita bertawakal. bertawakan, bertawakan. bertawakan. Semoga, semoga, semoga kita mendapat keputusan yang baik baik, oh, baik. baik. baiklah sekarang um, sebenarnya banyak lagi soalan kita nak bertanya yeah, dengan Boleh. jangan kita. risau Fik. kita punya ha. segmen hari ini sangat lama cukup ke ha -ha, cukup sebenarnya oh, cukup. Ha -ha. Okay, tak apa jangan risau kita akan jumpa lagi selepas ini sebab kita nak berehat terlebih dahulu mm -hmm. kita jumpa lagi selepas ini jangan ke mana-mana semuanya dalam bulletin Didik edisi, edisi khas, SPM SPM 20 20. 20. didik edisi khas SPM 2020. Bertemu kembali dalam bulletin didik edisi khas SPM 2020. Kita masih dah... lagi bersama dengan Dr. Razie. Ya, yeah, uh. macam tadi kita dah tahu uh, serba sedikit tentang yeah. perkongsian daripada doktor sendiri. Betul. Bagaimana sebenarnya doktor um, berkongsi pengalaman dan juga kunci kejayaan beliau sendiri ya kepada calon-calon SPM dan Wani harap anda akan kekal sampai ke akhir rancangan sebab hari kita pasti doktor banyak lagi perkara yang ingin dikongsikan bersama anda semua. Ya betul. Baik. Silakan, ni? Okey, Doktor. Macam tadi, Doktor sendiri. Kita sendiri tahu kita dah buat research tentang Doktor. Mm -hmm. Doktor merupakan seorang pensyarah juga ya yeah. di University of Tasmania yeah. in mm Hobart -hmm. Australia. Yeah. Jadi, yep. kita nak tanyalah. Bila kita bercakap tentang peperiksaan besar ini, kan, Doktor. Mm -hmm. Tentunya antara insan penting yang memainkan peranan besar mm -hmm. dan sanggup berkorban untuk mendidik murid-murid di sekolah adalah guru. Yeah. Kita tahu macam guru memang That. sangat penting. Yeah. Tapi, setiap guru mesti ingin melihat anak didik mereka itu memperoleh kejayaan dalam dalam hmm. kehidupan mereka. Yes. Ha, jadi bukan itu juga, tapi guru pun um, menjadi pengawas semasa peperiksaan. Hmm. Jadi um, pandangan doktor sendirilah, bagaimana sebenarnya doktor melihat usaha hebat guru-guru ini? Wani, kalau kita lihat seperti mana saya sebut tadi, mm -hmm. tahun ini berbeza, cukup berbeza. Yeah. Apabila uh, peperiksaan itu ditangguhkan, mm -hmm. kami dapati ...betapa komitednya guru-guru ini. Sebagai contoh, ada guru yang asalnya tak pencet awal... Hmm. Ya, ada guru, data-data akan -data menunjukkan Ada guru yang asalnya nak pencin awal Tetapi hmm. sebab peperiksaan ditangguhkan hmm. Mereka memohon supaya ditangguhkan dahulu Supaya anak-anak didik mereka dapat menduduki peperiksaan terlebih dahulu Sebelum mereka boleh bersara yeah. Sampai ke tahap itu Itu sebagai satu contoh hmm. ya, Seperti mana disebut tadi Memang kalau kita lihat guru-guru berusaha keras hmm. Untuk memastikan bahawa anak-anak didik mereka ini hmm. Mendapat yang terbaik ...dan dalam kelas-kelas yang diajar pun... ...ada murid daripada pelbagai latar belakang. Betul. Ya? Betul. Jadi guru-guru perlu menyesuaikan kaedah... ...untuk murid-murid ini. Yeah. Dan apatah lagi Betul. dalam keadaan uh, pandemik ini. Mm -hmm. Dan untuk kali ini, bagi pelaksanaan peperiksaan kali ini... ...dalam keadaan yang sukar... Mm -hmm. ya, ...kita ada lebih daripada 3,000 buah pusat peperiksaan. Yeah. Baik. Dan peperiksaan kali ini melibatkan... Uh, pengawas peperiksaan di kalangan guru Betul? pemeriksa di kalangan pemeriksa. guru uh -huh. secara keseluruhannya apabila kita bercakap tentang peperiksaan kali ini uh -huh. melibatkan hampir 40 ataupun hampir ribu orang guru oh. yang terlibat dalam pelbagai peringkat. Ya. Yeah. Yeah. Mm -hmm. Dan sebab itu tahun ini guru-guru begitu committed. Mm -hmm. Apabila kita tangguh peperiksaan ini, mm -hmm. uh, kita perlu ingat bahawa anak-anak ini akan memasuki universiti yeah. atau, atau akan meneruskan pengajian ke peringkat selanjutnya. Mm -hmm. yeah. Jadi macam mm -hmm. mana siapa nak periksa kertas ni? Berapa lama masa nak periksa kertas? Mm -hmm. yeah. Sebab itu tahun ini berbeza. Memandangkan kita lewatkan peperiksaan itu, maka guru-guru mm -hmm. pemeriksa ini juga perlu ditambah. Mm -hmm. sebab itu kita uh, usahakan supaya penglibatan guru-guru ini mm -hmm. cukup baik. Baik. Betul. Jadi dalam konteks ini kita dapat pendekkan tempoh pemeriksaan, pemeriksaan. kertas SPM. Mm -hmm. Itu itu mengajar satu mm -hmm. Mm -hmm. mengawas peperiksaan lagi. Satu ya. memeriksa. Pemeriksaan. Mm -hmm. Dan pemeriksaan kertas SPM kali ini cukup berbeza. Mm -hmm. Buat pertama kali dalam sejarah Aha. peperiksaan SPM ini akan di di uh, pemeriksaannya akan dibuat secara atas talian. Oh. Untuk semua kertas kecuali satu kertas seni visual. Okay. This is the first time dalam sejarah kerana apa? Kerana kita ingin susun supaya mm -hmm. ini cepat, mm -hmm. dan kita dapat memastikan bahawa keputusan dapat dikeluarkan yeah. dalam tempoh yang uh, yang sepatutnya mm -hmm. bagi memastikan anak-anak ini dapat melanjutkan pelajaran ke peringkat yang seterusnya. Mm. Sebab itu saya kata tadi guru-guru saya amat kagum eh, dengan komitmen yeah. dengan usaha mereka yeah. bagi memastikan tahun yang sukar ini mm -hmm. menjadi satu uh, usaha bersama dalam memastikan anak-anak okay. kita ini mm -hmm. bukan sahaja dapat menduduki peperiksaan dengan baik, mm -hmm. dapat menjawab soalan dengan baik, mm -hmm. dapat pergi ke pusat peperiksaan dengan baik, Betul. tapi yeah. juga kertas-kertas peperiksaan dapat disemak dan disiapkan dalam masa yang ditetapkan. Yeah. itulah pengorbanan mereka. Besar right. sebenarnya pengorbanan guru-guru kita Betul. ya. Bukan bukan hanya mengajar dan mereka juga sebenarnya telah um, memberi banyak masa yang terluang. Betul. kerana ada masa yang guru-guru perlukan untuk keluarga mereka namun hmm. mereka sanggup untuk untuk tolak tepi dulu perkara yeah. tu sebab yang Afiq mesti, Afiq pun hmm. ada juga guru-guru uh, yang masih lagi rapat masih lagi Afiq mm -hmm. keep contact mm -hmm. tanya cikgu apa pengalaman cikgu sekarang mengajar macam mana ada kalanya mungkin pada pertama kali agak sukar ...bagi yeah. untuk penyampaian ilmu kepada setiap pelajar beliau. Betul. Tetapi lama-kelamaan dia dah menjadi kebiasaan. Yeah. Aa, dan yeah. pelajar sendiri pun dah menjadi kebiasaan untuk sekiranya apa-apa... ...untuk keep contact dengan cikgu bertanya mm -hmm. sekiranya ada soalan. Aa, jadi itu apa yang Afiq dapat daripada <laughs> cikgu yang mengajar Afiq sebelum ini. Yeah. Jadi, aa, Doktor, peperiksaan SPM sebenarnya bakal bermula dalam masa dua hari... Mm -hmm. ...daripada sekarang. Pastinya sebenarnya ramai calon yang bakal menduduki peperiksaan nanti ketibaan hari Isnin ni hmm. dengan penuh debaran doktor. Yeah. Memang kalau saya sendiri pun letak di tempat mereka pun sebenarnya, eh takutnya nak makan pun dah tak lalu. Tak lalu. Hmm. Nak mandi pun tak basah. Yeah, betul. <laughs> ha, jadi pengalaman doktor sendiri menduduki peperiksaan SPM dan pelbagai peperiksaan utama lain hmm. dalam kembara ilmu doktor sendiri hmm. untuk membantu calon-calon SPM yang akan melangkah ke Dewan Peperiksaan mulai hari hmm. Isnin okay. ini. Ha, jadi yeah. bagaimana sebenarnya cara uh, doktor sendiri meredakan Uh, perasaan gemuruh, takut. takut. Uh. Untuk anak-anak di luar sana ya, perasaan gemuruh ini, takut, panik dan sebagainya yeah. ini adalah satu perasaan mm. biasa bagi mm. semua uh, semua orang. Betul. Uh, yeah. Cuma mm. bagaimana kita tangani ha. uh, dia? dia Biasa, saya... Ini nak tahu saya ni. Saya puiksa banyak. <laughs> saya dari buku setakat SPM, lepas hmm. SPM buat hmm. persediaan keluar negara, buat jazah hmm. pertama, kemudian buat master, kemudian ada PhD, PhD. pun ada. Yeah. Yang bahagian kena puiksa juga. Buat uh. profesional program perakonan, kena puiksa juga. Yeah, yeah. Jadi sampai ke tahap itu pun, memang ada perasaan gemuruh. Mm -hmm. Sebab mm -hmm. itu saya katakan, anak-anak di luar sana, mm -hmm. rasa gemuruh itu adalah satu perasaan biasa. Mm -hmm. Kerana kita menghadapi sesuatu yang kita rasakan penting mm -hmm. yang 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 kita rasakan sesuatu yang perlu diberi tumpuan sepenuhnya mm -hmm. maka ini akan memberi sedikit tekanan yeah. tetapi kita mana saya sebut yang penting kita macam mana nak kawal mm. yeah. jadi di sini kita kena kenal diri kita sendiri mm -hmm. ah baik setiap orang berbeza keadaannya kan <laughs> ya. setiap orang berbeza keadaannya bila dah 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 gemuruh sangat mm -hmm. macam mana nak kawal ada yang keluar Uh, bersukan, yeah. ada yang beribadat, Betul. ada yang duduk bersembang dengan ibu bapa macam-macam kaedah, jadi kita kena kenal diri kita, mm. bagaimanakah kaedah untuk kita mengurangkan tekanan ini mm. kalau kata aku takut, aku oh, rasa nervous lah, mm. itu normal, adik-adik yeah? yeah. bila besar esok, anak-anak besar esok <laughs> duduklah peperiksaan mana pun akan rasa macam tu uh -huh. cuma apa yang penting seperti mana saya sebut tadi uh -huh. adalah apabila kita telah usahakan yang terbaik ya yeah. uh -huh. apabila kita sebut usahakan yang terbaik ini uh -huh. kita kena ambil kira kekangan yeah. Yeah. Yeah? apa yang diusahakan terbaik yang wani usahakan mungkin berbeza daripada apa aktiv yang diusahakan kan? mm -hmm. kerana kekangannya berbeza yeah, yeah, Dr. Dr. apa yang penting Dr. apa usaha kita dah, dah letak kat usaha kita dan uh -huh. kita dah selesaikan usaha kita maka siang malam kita dah belajar kita uh tempuh tempuh pun uh, lama tahun ini uh -huh. yeah. maka usaha itu telah diletakkan uh -huh. kita masing-masing ada kekangan masing-masing tak boleh buat itu yeah. tak boleh buat ini uh -huh. susah tambah-tambah dalam tahun ini uh -huh. ya yeah. face to face bersemuka dengan cikgu kurang yeah. betul belajar secara pdp di rumah uh -huh. ya dengan pelbagai kaedah sebab uh -huh. itu kita usahakan supaya sekolah dibuka uh -huh. sekurang-kurangnya dapat bertemu dengan guru dan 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 melihat ruang-ruang untuk ditambah baik. Ya. Jadi apabila kita dah tahu ini uh, suka atau tidak uh -huh. hari Isnin ini adalah hari peperiksaan. Betul. Kita telah selesai apa yang kita patut laksanakan. Betul. Jadi tempoh ini adalah tempoh bertenang. Tempoh baik. bertenang. Jangan uh -huh. terlalu letakkan tekanan terlalu tinggi. Uh -huh. Ya dalam tempoh ini juga kaedah perlu betul. <laughs> hari Isnin ini kertas bahasa Melayu. Uh -huh. Jadi jangan study yang lain pula yeah. jauh yeah. sangat. <laughs> Nanti kan stres pula duk fikir hari Isnin ni kertas lain. Yeah. Tapi betul. kita study kertas yang 2 minggu lagi sebagai contoh. Uh -huh. Strategi kena betul. Uh -huh. Jadi strategi menangani uh, rasa gemuruh ini amat penting. Uh -huh. Kita kenal diri kita, kita tahu yang apa yang terbaik, baik. apa yang penting. Kalau nervous, kalau takut itu biasa, yeah. tapi tanganilah dengan baik. Uh -huh. Dan apa yang kita perlu tahu bahawa selesainya sampainya hari Isnin, that's it. Mm -hmm. Selesailah ikhtiar kita Sebelum peperiksaan ya, Kemana mm -hmm. kita ikhtiar dan lagi nak belajar Sikit-sikit yeah. mengurut mengawal Tekanan dan sebagainya yeah. Sampai hari Isnin di Dewan Perperiksaan That's it, mm -hmm. selesai mm -hmm. Tak perlu nak ni fokus adalah Pada ikhtiar yang berikutnya Ya oh. betul. Persediaan dah selesai. Dah yeah. sampai dengan perperiksaan anda ni, mm -hmm. dah duduk. Mm -hmm. Jadi tak perlu fikir lain. Mm -hmm. Now, ikhtiar berikutnya adalah untuk menjawab-menjawab. Mm. Jadi menjawab ni pun perlu tenang. Ya. Yeah. Nak perlu tenang dan ketenangan ini boleh dicari ya, dengan pelbagai kaedah. Mm -hmm. Jadi saya seperti mana saya sebut, pengalaman banyak kali perperiksaan ini, mm -hmm. saya kenal kaedah saya. Saya mm -hmm. tahu ya, sebagai contoh bila nak menjawab, mm -hmm. Kita tengok soalan ni rasa, "Ish, ini macam susah sikit. Betul ha. Jangan kalau kontak saya saya kena kawal. Hmm. Dia, dia jangan pergi sampai saya tetap bila kita rasa gemuruh ni dia meningkat. Ya. Yeah. Dia, dia akan lepas tu tengok satu soalan lagi, eh ini tak boleh jawab juga ni. Ya. Yeah. susah habis aku. Adrenalin tengok, tu naik. Ha, okay, tak, oh. tengok okay, satu lagi, okay. ini bukan macam cikgu yeah. cakap. Nah, tak, tak boleh ni. <laughs> tak boleh. Jadi masa itu kena kawal. Yeah. Ha, sebab mm. itu kalau sayalah, mm. saya lah, kaedah saya, Soalan susah macam mana pun, uh -uh. saya tenang, yeah. uh -huh, Saya duduk dulu, saya minum air. Hmm. Uh, saya duduk santai saja, uh -huh. ambil air minum sikit. Oh. Sebab kalau kita kalut lepas satu kita soalan tengok kita yeah. tak boleh jawab, hmm. tengok yang kedua tak boleh jawab, Betul. kita makin layan, aku tak boleh jawab soalan. Ah, hmm. uh, yang ni susah nak kawal. Bila hmm. dah gemuruh sangat, bertimpa-timpa gemuruhnya dalam hmm. perperiksaan uh, dalam dewan perperiksaan itu dah tak boleh nak kawal itu lah, tu, ada panik. Ah, dan jadi satu hal. Sebab itu daripada awal tu kena kawal. Apabila rasa tengok satu soalan tenang. Tenang. Bila ambil sesaat tenang. Minum air sikit. Yeah. Jangan tenang lama sangat. Jangan <laughs> <ada> jawab semua. Kita <laughs> jangan sesaat dia, dia cukup kenam Ni tengok macam mana? Okey, tak apa soalan ni. Okey, kita pindah pindah kepada soalan yang lain. Hmm. Tapi itu Yang anak-anak yeah, yeah. sekalian rasa gemuruh, rasa takut bila tengok soalan tak macam cikgu cakap soalan berbeza dan soalan. itu biasa. Cuma mm -hmm. kita kena kawal. Jangan bagi dia meningkat. Rasa takut itu bertambah-tambah ya? ya. Kalau rasa tu nampak tu duduk tenang, uh -huh. rehat sekejap, ya, berselawat ke, minum uh -huh. air ke, ataupun buatlah apa saja uh -huh. yang kita rasa sesuai untuk kita tenangkan diri kita sendiri. Uh -huh. Itu paling penting. Baiklah. Baiklah. Jadi doktor, doktor doktor paling takut dengan subjek At max waktu SPM. Ya. Uh -huh. Tapi subjek apa yang paling menjadi favorite untuk doktor pada waktu uh -huh. itu? Saya ni hmm. sejarah. Oh sejarah. Oh, sejarah. Oh, oh saya minat sejarah antara nyelah uh -huh. subjek yang paling ini sejarah uh -huh. dan juga bahasa, Melayu. bahasa dan Melayu sejarah dan bahasa Melayu hmm. ini merupakan subjek yang uh, antara subjek yang saya cukup minat Masa belajar pun. Uh, mm -hmm. dalam kelas pun uh, mm -hmm. begitu tumpuan because macam sejarah ni kita rasa kita dapat tahu apa yang berlaku apa yang kita boleh pelajari yeah, daripada sejarah dan mm -hmm. sebagainya. Yeah. Ini ini itu tapi subjek yang kita suka ni ada trik juga. Yeah. Ah, ada mm -hmm. trik dia doktor. Bila kita rasa kita suka. Mm -hmm. ah, ini saya nak berkongsi sikit dengan ada anak-anak di luasan. <laughs> Katakanlah right. kita minat. Ha. Kita minat kita tahu banyak. Bila betul. kita minat ni kita belajar. Hmm. Kita tahu banyak. Mm -hmm. Jadi apabila masuk ke dewan peperiksaan ini, mm -hmm. sebab kita tahu banyak, yeah. kecenderungan kita nak tulis banyak lah. Ah, ya, betul. betul. Sebab kita tahu banyak. Ha, dia jadi gairah untuk kita, menjawab. Sebab kan? kita tahu oh. ini mudah, orang oh, tulis banyak. Yeah. Mm tapi kena ingat kita ada had masa. Ya. Yeah. Yeah. Masa paling penting. Masa paling penting, had masa, penting. masa. Mm -hmm. ya. Sebab biasa ini kadang-kadang ni uh, bila kita ni kita rasa kita tahu okey jawab. Mm -hmm. Sebab itu saya sentiasa pesan masa saya mengajar di universiti pun mm -hmm. saya pesan kepada anak-anak uh, didik saya saya uh -huh. kata jawab apa yang ditanya. Yeah. <laughs> Jangan jawab apa yang kita tahu. Baik. Mm -hmm. Sebab kalau kita tahu banyak, mhm mm berjela-jela kita jawab. Betul. Saya pernah kena sekali. Oh mm. pernah kena Ah tak. saya pernah kena sekali masa saya mm -hmm. buat jazah pertama dulu. Yeah. Okay. Ada satu mata pelajaran ni uh, berkaitan dengan ekonomi Asia. maksudnya okay. tu krisis ekonomi. Uh -huh. Saya ni cukup minat ekonomi. Uh -huh. Jadi saya baca semua maklumat, buku macam-macam baca. <tuk> Dan dalam jumpa pun syarah apa semua. Masuk dewan 40% lah pula. Dah boleh jawab? <tuk> yes, jawab. No, no. Lah. Jawab, jawab banyak. Tengok-tengok tak dalam masa. <tuk> yeah, Masuk hujung-hujung tu baru nak terkejar. Ha, <tuk> depa situ saya nak nasihatkan adik-adik. Walaupun banyak mana pun kita tahu, yeah. jawab apa yang ditanya. Jawab <tuk> apa yang ditanya, gunakan masa dalam bilik profesion dengan cukup baik pastikan supaya kita boleh dapat dapat jawab semua soalan. Itu penting. dia. Apa yang paling penting jawab mengikut kehendak soalan. Baiklah terlebih dahulu kita nak berehat dan selepas ini kita masih lagi akan bersama dengan Dr. Azizi. Tapi apa pun pun jangan kemana-mana kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam bulletin didik edisi khas SPM 2020 Biasa saya balik office malam-malam saya tengoklah satu, dua, tiga ni. Okey, Doktor. Hmm. Sambil eh. Kembali lagi kita dalam Buletin Didi, Didi edisi khas SPM, SPM 2020. 2020. Ha, itulah dia. Banyak dah sebenarnya kita bersembang bersama dengan doktor. Pengalaman, nasihat, pesanan buat calon-calon SPM. Bila yeah. terlalu gairah untuk menjawab subjek kegemaran. Ya, yeah, itulah dia dan kita masih bersama dengan Dr. Razil di studio. Okay. Yep. Baiklah doktor, kita nak teruskanlah dengan soalan mm -hmm. yang kami kami mewakili pelajar sendiri nak tanya yep, lah kan doktor. Mm -hmm. Sebenarnya apabila hampir peperiksaan ni, lebih-lebih lagi untuk mata pelajaran yang spesifik, mm -hmm. ada calon yang rasa masih banyak konsep, topik ataupun subjek yang mereka macam masih tak menguasai di saat-saat yeah. saat akhir ni doktor. Betul. Jadi mm -hmm. mungkin bagi doktor lah, mungkin ada pesanan kepada mereka yang apa yang perlu dibuat untuk mereka yeah. rasa alamak dah tak sempat nak buat Betul. apa ni ha macam hmm. tu. Okay. <laughs> ha, ini satu lagi ini perasaan biasa <laughs> yeah. duduklah exam mana pun itulah perasaan yeah. hmm. apabila kita nak buat mata pelajaran tertentu sebagai hmm. contoh Kata. sejarah, sejarahlah saya sebut hmm. tadi hmm. kan hmm. katakan masuk dewan peperiksaan sebelum masuk tu ni ha. rasa rasa eh topik ni macam aku tak cover lagi ni. ya doktor. Topik ni dah cover gitu tapi macam tak ingat. Mm. Cikgu cakap ni eh macam tak boleh nak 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 nak, nak faham yang ni. Mm. Ada nak masuk dewan perpeksaan kawan pula tanya. Eh kalau yang ni nak buat macam mana? Boleh. dia dah macam mana ni? <laughs> Paling takut tu. Eh kau boleh tak tolong aku yang ni macam mana nak jawab soalan ni? Tiga faktor sekian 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 yeah. bagi contoh. Hmm. Ayalah dah tak ingat. Itu mm. eh, biasa. Mm. Kerana apa? Kerana apabila ditanya secara umum ni... ...kita tak beri begitu uh, perhatian yang ya, yang fokus yang penuh. Yeah. Hmm. Tapi jangan risau. Anak-anak sekalian, jangan risau. Hmm. Dalam dewan peperiksaan itu... ...apabila kita dah belajar... ...ini pengalaman orang lama lah. Banyak <laughs> penduduki peperiksaan ini. Apabila kita dah belajar konsep-konsep itu akan dicantumkan our mental models ya yeah. oh. ha, dalam dalam otak kita ini konsep-konsep mm -hmm. ini akan dicantumkan mm -hmm. apabila soalannya tanya begini maka kita akan dapatkan maklumat-maklumat berkaitan dengan perkara tersebut mm -hmm. dan yeah. soalan ini tanya begini mm -hmm. ha, jadi kita ambilkan maklumat ini cantum dan proseskan yeah. maklumat tersebut mm -hmm. untuk sampai ke jawapan yang diperlukan mm -hmm. jadi jangan risau sebab memang begitu normal yeah, biasa normal eh sebab mm -hmm. kita rasa macam eh tapi bila kita tengok peperiksaan kita mula start dapat ingat balik mm -hmm. betul okey yang ni macam gini yang ni macam gini yeah, yang ni macam gini maknanya apa ni yang ni ha ah. ah, itu dia punya ni itu itu cukup biasa mm -hmm. ya sebab banyak sangat mana nak ingat yeah. sebelum masuk satu buku teks tu kalau tekatan empat dengan tekatan lima dua buku teks mustahil hmm. kita ingat semua yeah. tapi selagi kita dah dah baca mm -hmm. pernah men, me, mengikuti pengajaran mm -hmm. oleh cikgu-cikgu mm -hmm. pernah baca pernah mm -hmm. fahamkan konsep tersebut Insya yeah. insyaallah apabila berdepan dengan soalan kita boleh yeah. so jangan risau kadang-kadang kawan-kawan tanya ke tak boleh nak jawab nak masuk <laughs> dewa eh kau boleh cerita tak aku <laughs> ya betul boleh jawab eh, itu pengalaman Alama, saya aku juga tak tu. tahu cari dalam buku tak Selain apa kan? tenang hmm masuk dalam dewan peperiksaan mm -hmm. bila yeah. kita dah belajar insya-Allah maklumat-maklumat tersebut akan datang. Paling mm -hmm. mudah mm. adalah soalan aneka pilihan. Ya. Mm -hmm. mm -hmm. ha, ini saya bukanlah saya kata mudah senang nak jawab. Mm -hmm. Mudah untuk kita recall. Kita mm -hmm. dapatkan balik ingat balik mm -hmm. apa yang kita telah belajar. Mm -hmm. Sebab apa? Dalam tu dia dah bagi A eh, apa betul B apa mm. siapa dia apa. Mm -hmm. Masa saya mengajar universiti dulu, mm. saya selalu bagi tahu pelajar-pelajar saya, saya yeah. kata... soalan adik pilihan ni paling mudah. Oh. Sebab apa? Sebab kami dah bagi jawapan. You pilih mm -hmm. dia yang betul. <laughs> Faham. Bani dah yang ada betul empat itu dah ada dah jawapan kat situ. Ha. You pilih yang betul lah. Ha. Mm -hmm. just lawak je lah... Yeah. tapi hakikatnya begitu. Mm -hmm. Sebab itu sebab yang saya kata tadi kalau dah kita belajar, kita dah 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 tahu konsep-konsep. Jangan risau. Mm -hmm. Dalam perperiksaan bila kita baca A tu apa, B tu apa dan kita boleh recall. Begitu yeah. juga kalau kita baca soalan Huraian sebagai contoh. Kita mm -hmm. boleh recall balik insyaAllah. Nah mm -hmm. ha, itulah. Dah jadi macam, macam, macam cikgu dah. Ha, <laughs> macam macam pernah juga kita ada pengalaman dengan cikgu tu. <laughs> ya, ada seorang betul. cikgu tu. Dari hmm. mata, dah boleh dapat jawapan. Ya, yeah, ha. boleh <laughs> Okey, tapi ini soalan daripada kami lah doktor yeah. kan. Doktor sarankan tak sebenarnya untuk pelajar yeah. untuk uh, share jawapan lepas habis peperiksaan Elok ha. tak sebenarnya? tabiat tu. Macam-macam ada -macam <laughs> je pengalaman ini, tu. Ini pengalaman biasa. <laughs> ya. Habis kertas eh, kau jawab macam mana tadi soalan yeah, nombor yeah, satu? Yeah, oh, betul, betul. Eh, nombor dua kau jawab macam mana tadi? Hmm. Ya. ya. aku silap lah. Hmm. Alamak, aku patut jawab macam ni lah. Hmm. Patut balik rumah, duduk fikir. Menyesal. Ish, ish, ish. Soalan nombor dua tadi aku salah dah. Ya. Yeah. ini lagi. merupakan satu keadaan sekali lagi saya biasa. Ya? Hmm. Tapi kita kena kawal. Hmm. Apa yang penting seperti mana saya sebut tadi Kita dah ikhtiar sebelum peperiksaan hmm. Sebelum masuk dewan peperiksaan kita dah ikhtiar hmm. Dah study Masuk dalam dewan peperiksaan kita dah ikhtiar jawab yeah. Kata 3 jam, 3 jam lah kita jawab 2 jam hmm. setengah, 2 jam setengah lah kita jawab hmm. Selesai dah ikhtiar kita hmm. Keluar dewan peperiksaan Kalau tak ada kaitan dengan subjek berikutnya Dengan yeah. kertas berikutnya Maknanya dah selesai Hmm. dah tak ada dah ikhtiar kita dah selesai yeah. sembanglah kata menyesal aku jawab soalan nombor tiga <laughs> macam dah dah tak ada makna yeah. kecuali kalau berianya berkait dengan kertas berikutnya yang hmm. kita ambil uh, pengajaran daripada itu dah hmm. selesai itu selesai sebab hmm. apa ikhtiar kita dah selesai hmm. sekarang ini tinggal kita berdoa dan bertawakal untuk kertas tersebut. Tak apalah, aku dah selesai dah. Kertas mm -hmm. matematik ini selesai sudah. Mm -hmm. Dah nak fokus kertas-kertas lain. Yeah. Itu amat penting jangan biarkan diri ni ter terbawa-bawa. Mm -hmm. oh. uh, nak uh, rasa menyesal tak jawab. Yeah. Soalan tadi kawan pula cakap, "dah kau jawab tu salah lah. Yeah. Jawapan betul macam gini. Lagilah balik pening yeah. kepala Betul mm. ya, itu itu nasihat saya. Maknanya apa yang ikhtiar telah kita buat yang mm -hmm. di luar kawalan kita. Yeah. That's it. Habis setakat itu. Mm. Ya? Dah nak buat macam mana? Mm. Dah selesai. Fokus kepada yang berikutnya. Mm -hmm. Itu amat penting. Okey. Yeah. Jadi, doktor. Saya nak tahu juga waktu doktor... ...dekatan um, empat dan juga dekatan lima. Doktor mengambil aliran apa waktu ah. itu? Okay. Mm. Saya ambil kita kata, panggil apa? Sains gunaan masa itu oh, saya ingat. Oh, sains gunaan. Saya ambil uh, mata pelajaran uh, fizik, mm -hmm. uh, kimia, uh, matematik tambahan yeah. dan prinsip akaun prinsip oh, oh ada account ni ambil dengan account doktor you ya. Oh, ya. ya masa tu Power. ada prinsip account so saya ambil mm -hmm. prinsip account dan ah. akhirnya menjadi pensyarah bidang perakaunan mm -hmm. uh, itulah uh, mm -hmm. yang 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 saya bawa mm -hmm. dalam kerier saya uh, sebelum oh, ini ya yeah. mm. yeah. so kalau nak subjek tu dan uh, subjek ni pun sama ya masing-masing yeah. ada pilihan masing-masing yang, okay. yang yang anda yang buat dan subjek ni ada yang kita rasa senang ada yang kita rasa susah itu biasa uh -huh. ya ada subjek yang betul-betul kita kita memahaminya uh -huh. ada subjek yang kita kurang fahaminya uh -huh. nah, itu itu merupakan keadaan sebagai insan biasa uh -huh. itulah uh -huh. keadaannya uh -huh. tapi apa yang penting kita ikhtiar yeah. supaya uh -huh. kita dapat menguasai sebaik mungkin betul. apa yang kita perlu kuasai uh -huh. Ya, itu dia. Dan um, doktor, mm -mm, mm, kita nak tanya juga lah doktor kan, apa pandangan doktor yang ramai pelajar sendiri mengatakan bahawa SPM inilah penentu masa harapan mereka. Yeah. Ha, itu antara soalannya. Yeah. Tapi kita nak berhati lah. okay. Ha, Kita nak bagi pelajar di luar sana tanya, tanya macam mana sebenarnya, Doktor Aziz sendiri um, Merangka mm, perancangan uh, selepas, selepas SPM. selesai SPM ya. Yeah. Okay. Lebih-lebih lagi pada musim sekarang, iaitu norma baru mm -hmm. mungkin ada yang tertekan macam mana nak sambung belajar ni. Ya betul. Ha, jadi ha, nanti kan jawapan itu semuanya selepas ini kita berehat terlebih dahulu dan kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam buletin di edisi Didik. khas SPM 2020. 20. 20. 20. Kembali lagi kita dalam Buletin Dd edisi khas SPM 2020. 20, 20. Aa, ah. Jadi semua dah berehat. Okey nampaknya kita okay. ni sebenarnya sekejap je masa kita bersama yeah, dengan Dr. Nadia. Rasa macam tak cukup ni, masa. masa. Sekejap je. Ya betul. <laughs> Okey doktor mungkin kita nak dengarlah soalan jawapan doktor pada soalan tadi. Hmm. Soalan yang soalan, bagaimana um, kita mungkin ramai pelajar yang tertekan macam mana nak merangka masa yeah. depan mereka yeah. selepas SPM yeah, yeah, tu. Itu itu yang Ya betul. Ramai antara anak-anak hmm. kita yang hmm. merasakan seolah-olah SPM ini penentu segalanya. Yeah. Yeah. Sebenarnya kehidupan kita ini jauh lebih panjang, mm -hmm. jauh lebih panjang. Mm -hmm. Saya sendiri kalau berkongsi pengalaman ini banyak, Betul? perjalanannya jauh mm -hmm. dan uh, untuk anak-anak di luar sana ini bukanlah satu yang kita kata. Titik akhir tudah mm. kalau tak cemerlang maka habislah aku yeah. tidak perjalanan kita masih jauh mm -hmm. dan yang berikutnya selesai kertas peperiksaan selesai setiap subjek dan sebagainya siapkan uh, persediaan untuk kertas berikutnya habis semua kertas 25 Mac last day SPM uh -huh. 25 Mac habis kertas SPM that's it mm -hmm. selesai ya yeah. yeah. rancang apakah yang berikutnya Mm -hmm. Jadi inilah yang kita perlu lihat pertama sekali bila keluar keputusan nanti mm. nak ke mana ya ke apa kelebihan kita mm -hmm. apa kekuatan diri sendiri mm -hmm. itu penting untuk kita tahu apakah kekuatan keunikan diri sendiri yeah. sebab itu saya kata tadi SPM ni bukan penentu, penentu. segalanya mm -hmm. dia tiket bukan ya? tiket hmm. uh, tiket itu memberi ruang yeah. untuk ke mana-mana dan juga Ruang yang ada ni sebenarnya cukup banyak yeah. Cukup banyak Sebab itu apabila saya masuk ke kementerian yeah. Kita lihat Kita cuba lihat bagaimana Kita untuk bantu anak-anak ini mm -hmm. Mencapai potensi yang paling optimum mm -hmm. Betul. Dia habis sahaja tingkatan 5 mm -hmm. uh, Selesai SPM Apakah langkah yang berikutnya ah. yeah. So minatnya apa mm -hmm. Keputusannya bagaimana mm -hmm. Pasaran pekerjaan di luar sana macam mana Betul di masa hadapan bagaimanakah keadaan industrinya keadaan di luar sana mm -hmm. ini perkara-perkara yang perlu kita teliti ya anak-anak yeah. perlu teliti selesai SPM apa yang nak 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 kena buat yang selanjutnya mm -hmm. jadi apa yang penting pada hari ini adalah yeah. kita balik pada soalan asal tadi mm -hmm. SPM bukanlah penentu, penentu segalanya, segalanya. Yeah. perjalanan hidup ini jauh lebih panjang mm -hmm. Dan masih lagi banyak ruang-ruang Dan peluang-peluang mm -hmm. Saya dah lupa masa SPM Tidaklah kata seorang yang betul-betul cemerlang mm -hmm. ya. Tetapi menempuhi Hari demi hari mm -hmm. itu dengan penuh semangat itu yang paling penting terus tingkatkan kualiti diri. Dan yeah. ya, insya-Allah ya dalam perjalanan itu sampai satu mm. tahap kita boleh bersaing. Mm. Campaklah atas, di mana saja di dunia ini <laughs> boleh bersaing. Nah, itulah yang yang kita inginkan. Yeah. Ya. Jadi anak-anak sekalian fokus kepada SPM, fokus kepada peperiksaan, jangan risau buat yang terbaik kita sedar tahun ini banyak kekangan. Betul tapi lah, insya-Allah kita boleh teruskan yang terbaik. Insyaallah. Insyaallah mm. dengan apa saja ikhtiar kita tu dan apa yang akhir sekali kita kena tawarkan. Betul. Mm. Baiklah doktor Sebenarnya sebelum kita mengakhiri program ini kan mm -hmm. kita nak tahu juga lah mungkin pesanan ataupun nasihat terakhir doktor mm -hmm. kepada calon SPM yang akan menduduki SPM hari Isnin ini yeah. tinggal dua hari je lagi mungkin Betul. doktor sendiri boleh memberi pesanan kepada mm -hmm. mereka yeah. untuk menaikkan lagi semangat yeah. mereka. Ha, dan saya selip sekali untuk mm -hmm. ibu bapa juga, yeah. ha, terutamanya sekali so, mm -hmm. ada kerisauan ada juga yang takut. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Untuk dua hari terakhir ini ya. Yeah. Ianya lebih kepada tempoh bertenang. Tempoh hmm. bertenang hmm. Kita dah usahakan yang terbaik Baik. Sebab itu apabila uh, kita maklumkan pada pihak sekolah hari hmm. itu Hari terakhir secara bersemuka adalah 9 hari bulan uh, uh, Februari yang Tempoh lepas hmm. Tapi kita tak kata bukannya tak boleh pergi sekolah, tidak hmm. Kita bagi ruang tersebut untuk mereka menetapkan uh, pembelajaran kendiri mereka boleh pilih apa cara yang terbaik yeah. itu yeah. untuk wujudkan ketenangan itu sendiri mm -hmm. sebab itu ada kita kata kalau nak buat kelas tambahan yeah. ibu bapa dan guru-guru boleh berbincang mm -hmm. dan dalam sekolah-sekolah yang saya lawati memang ada Diadakan mm -hmm. kelas tambahan sebab yeah, kita betul. tahu ini merupakan tempoh yang kritikal kita tak nak memberi tekanan pada anak-anak ini mm -hmm. kita beri uh, flexibility seluas-luasnya mm -hmm. carilah kaedah pembelajaran yang paling baik mm -hmm. yang paling sesuai mm -hmm. dan esok dan lusa ini merupakan tempoh yang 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 paling penting mm -hmm. ya ini anak-anak uh, di luar sana apa yang penting seperti mana saya sebut tadi tempoh persediaan kita dah dah hampir ke penghujung ya betul. apa yang kita telah pelajari kita dah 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 belajar betul. kita dah dah duduk dengan cikgu kita dah baca ya. sendiri ya. ya nah sekarang ini adalah untuk menumpukan sepenuh perhatian pada kertas hari Isnin ini ya, bahasa Melayu bahasa Melayu ya kertas hari Isnin ini dan pada masa yang sama rehat tu perlu cukup ya. ya seperti mana saya sebut tadi apabila kita rasa tak cukup belajar yeah. kita akan tekan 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 sehingga ke hari peperiksaan oh. tak salah nak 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 nak, nak meneruskan usaha mm -hmm. tetapi kita perlu pastikan bahawa kita mempunyai rehat yang cukup yeah. kerana apa tempoh nak berperang ni panjang SPM ni tempohnya 30 hari <laughs> Betul. 30 hari jadi kita perlu susun sebaiknya dan kepada calon dan juga kepada ibu bapa di luar mm -hmm. sana kami di KPM memohon jasa baik kita sama-sama ikut segala SOP yang kita telah tetapkan. berilah kepercayaan kepada kami supaya kita dapat sama-sama pastikan bahawa peperiksaan ini dapat dijalankan dalam keadaan yang selamat dan anak-anak kita hadir ke ke pusat peperiksaan pun dalam keadaan yang tenang, tenang, tenang dan menduduki peperiksaan dan insya-Allah sekiranya kita bersama-sama saya yakin bahawa kita dapat menempuhi tempoh sebulan yang yang cukup penting ini yeah. uh, de de dengan selamat dan anak-anak kita dapat menduduki uh, semua kertas-kertas yang telah ditetapkan. Mm -hmm. Namun begitu ada yeah. namun juga ya yeah. yeah, sekiranya naudzubillah ya sekiranya ada uh, jangkitan uh, ...melibatkan mur, uh, murid melibatkan calon okay. sebagai contoh mm -hmm. atau calon yang di kuarantin mm -hmm. ya yeah, sekiranya mendapat surat uh, daripada pihak Uh, KKM nyatakan mm -hmm. mereka perlu dikorintin dan sebagainya yeah. jangan risau, uh, dengan surat tersebut pengesahan bahawa mereka dikorintin mm -hmm. kalau tak dapat buat kertas pada hari tersebut mm -hmm. ada satu lagi ruang untuk mereka menduduki peperiksaan yeah. uh, kita okay. akan bagi uh, ruang uh, ruang khas untuk murid-murid ini tempoh masa selepas habis yang ni mm -hmm. akan ada. Uh, apa uh, uh, untuk memberi ruang kepada anak-anak yang mungkin di kuarantin tadi. Yeah. Mm -hmm. Jadi jangan risau, jangan mm. kata uh, ni kita cuba yang terbaik, kita tahu tahun ini berbeza, yeah. maka mm. kaedah yang kita gunakan di peringkat kementerian untuk tahun ini juga amat mm -hmm. berbeza. Yeah. Okey, doktor Okey, mm. jadi doktor, itulah dia um, Ada juga lah, ada tak kata-kata akhir untuk guru-guru yang bertugas selama Mungkin ini Mungkin penghargaan kepada mm, mereka yeah. yang telah bertungkus lumus yeah. Untuk menyampaikan mm -hmm. ilmu buat pelajar-pelajar, anak-anak didik mereka Dalam keadaan kesukaran yeah. yang mm. sangat sukar belajar di alam maya ni Memang yeah. penyampaian ilmunya dengan... Lain tak cukup uh -huh. Usaha uh. untuk adakan green screen di rumah sendiri Ya, yeah. macam-macam usaha uh -huh. yang sebenarnya yang Kita dapat untuk itu, mereka. Kalau saya boleh katakan uh -huh. ya, Inilah tahun yang amat mencabar Bagi guru-guru uh -huh. kita Dan bagi kami di KPM Guru-guru yeah. telah melak berusaha yang terbaik Bagi-bagai yeah. right. kaedah yang telah digunakan uh -huh. ya. Sebab itu di peringkat awal Kita adakan PDPR dahulu uh -huh. Daripada 18 Mac 2020 uh, Tahun lepas yeah. Yeah. Kita dah maklumkan bahawa apa sahaja kaedah PDPR yang ingin dilaksanakan mm -hmm. Mestilah mengikut kesesuaian guru dan murid mm -hmm. ya, Ada guru yang usaha buat secara online Macam-macam kaedah yeah. Nak menarik mm -hmm. minat murid-murid Untuk bersama-sama mm -hmm. dalam uh, dalam kelas tersebut mm -hmm. ya, Ada juga guru di kawasan luar bandar Yang mana yeah. tidak ada uh, internet akses yeah. uh, Dan murid-murid tidak ada peranti Menghantar bahan-bahan Uh, ke ke rumah murid mm -hmm. ya ada juga yang menyediakan bahan-bahan untuk ibu bapa ambil di sekolah yeah. tapi secara keseluruhannya guru telah mencuba yang terbaik dalam keadaan yang sukar ini, kita di KPM amat menghargai segala jasa baik yang guru telah usahakan, curahkan dan insya-Allah kita sama-sama harungi uh, tahun ini dengan lebih baik ya. dan kita doakan supaya uh, usaha kita untuk membawa anak-anak ini balik ke sekolah dapat dilaksanakan dengan baik juga. Baik. Ya, itu dia. InsyaAllah itulah antara Pesanan dan nasihat daripada uh, Dato' Dr. Muhammad Razi Sendiri iaitu ya. Menteri Kanan Pendidikan Kita ya memberikan nasihat Kepada anda calon SPM Di luar sana untuk membuat Sehabis baiklah pada ya. hari Isnin ini Jadi sebelum kita uh, Mengakhiri program kita pada hari ini kami nak wish you guys good luck. And Let's all the break best. a leg. Ya, dan terima kasih banyak kepada Dr. Zubi bersama saya. kami hari ini. Terima kasih. Ya, dan semoga ini bermanfaat kepada anda semua yang sedang menyaksikan. Yeah. Dan itulah dia. All the best. All And the best. And break a leg kepada anda semua. Itulah dia daripada saya, Wani Kerry. Daripada saya, Afiq Shazwan. Mm -hmm. InsyaAllah dan ada masa kita jumpa lagi. Yeah. di Masa akan datang. Assalamualaikum. Bye bye. Jumpa lagi dalam buletin DDE edisi khas SPM 2020.